Jazakumullah khairan kepada Fadilatul Ustaz Abdul Hamid, Mudir Pondok Hidayatullah pada akhir insyaallah. Alhamdulillah, jazakumullah khairan juga kepada ayah dan ibu dan rahmat Allah Taala yang hadir sama-sama memeriahkan majlis Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan pembacaan Maulid yang alami. Merupakan tradisi orang-orang yang terdahulu dengan membaca syair-syair ataupun gurindam daripada apa yang telah dikarang oleh para ulama berkaitan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita bacakan Maulid Al-Barzanji, Imam Ja'far Al-Barzanji. Ada juga yang baca Simtul Durar, ada juga yang membaca Maulid Taibai, ada yang baca berbagai jenis maulid. Dan malam ini kita kenali satu lagi maulid yang dulunya menjadi tradisi juga bagi masyarakat Melayu, iaitu maulid disebutkan sebagai Maulid Dia Ulami. Jadi orang dahulu dia baca Ratibul Haddad, Ratibul Idrus, ratib mereka baca. Kenapa melindungi diri mereka, dan juga mereka tidak lupa untuk menghidupkan malam-malam mereka dengan mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tadi saya petik sikit apa katanya, tak kenal maka tak cinta. Kalau dah kenal kita cinta, nanti jadi rindu. Tapi rindu ni satu penyakit. Ulama cakap rindu ni penyakit. Dan rindu ni tak ada ubat melainkan satu je ubatnya, iaitu pertemuan. Rindu tu ubat dia adalah pertemuan. Jadi kita mengadakan pertemuan dengan mengingati baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kita berharap akan jumpa dengan Nabi di hari akhirat pula. Amin. Dengan perjuangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bawa kita sampai hari ini dalam pedoman hidayah dan landasan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ini kita doa semoga kita ni tidak tersisih di padang mahsyar kelak dalam perhimpunan bersama dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Nabi berjuang dengan penuh lelah, Nabi berjuang dengan penuh keringat, Nabi berjuang dengan penuh penderitaan. Namun pengharapannya sebagai semua orang, supaya semua orang tadi mendapat mengenal Allah Subhanahu wa taala. Hatta disebutkan dalam satu riwayat antara pengorbanan yang dikorbankan oleh para sahabat dan sahabiah yang ada di sisi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu yang paling utuh Sayyidatuna Khadijatul Kubra. Ini satu orang wanita yang sangat kaya di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada sebelum kenabian hingga Nabi menjadi rasul, inilah orang yang paling kaya dalam bumi Mekah. Tapi apa yang berlaku kepada dia? Habis sekalian hartanya dibelanjakan kepada jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bawa kepada Islam. Dan satu hari ketika baginda Nabi SAW lelah balik daripada rumah, balik daripada dakwah menuju ke rumah, ketika itu kelihatan Sayyidatuna Khadijatul Kubra yang kurus duduk di tepi sedang menyusukan anak. Hatta dalam riwayat kata guru kami Syekh Ahmad An-Nahri Al-Hisafi Al-Azhari rahimahullah taala, apa kata dia? Saat Khadijah menyusukan anaknya itu tadi, hampir-hampir saja menunjukkan susu itu kering, hampir saja keluar darah daripada putih susu ini, kerana tak punya apa dah. Dan ketika itu tidurlah anaknya di atas pangkuan Khadijah. Nabi SAW masuk daripada pintu rumah dengan penuh lelah, mengangkat anaknya letak ke tepi. Dan saat ketika itu baginda Nabi SAW pula meletakkan kepalanya di atas pehanya Khadijatul Kubra, isteri yang tercinta pada saat ketika itu. Dan Nabi SAW terlelap berada di atas pehanya Khadijatul Kubra, dan Khadijah mengusap-ngusap kepada baginda Nabi SAW, diusap dengan penuh rasa kasihan melihat suaminya yang asalnya kita ni orang kaya, yang asalnya kita banyak harta, yang asalnya kita ni boleh senang saja kalau tak pedulikan manusia ni. Tetapi pada saat dan ketika itu baginda Nabi SAW memilih jalan penderitaan, pilih jalan kesusahan di dunia untuk bawa manusia kepada Allah. Dan Khadijatul Kubra mengenangnya demikian rupa hingga meleleh air matanya jatuh ke pipi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu Nabi SAW bangun, Nabi tengok Khadijatul Kubra sedang menangis. Apa kata Rasulullah SAW? Ya Khadijah, apakah engkau menyesal berkahwin dengan aku, seorang laki-laki yang bernama Muhammad bin Abdullah? Ya Khadijah, apakah engkau menyesal mengahwini aku, bersuamikan aku, seorang laki-laki yang bernama Muhammad bin Abdullah, sebagai seorang utusan Allah? Apa kata Khadijah? Tidak ya Rasulullah, sekali-kali aku tidak pernah merasa menyesal, dan tidak pernah sekalipun aku merasa patah hati hidup bersamamu ya Rasulullah. Andai kata suatu hari nanti aku mati ya Rasulullah. Khadijah, orang yang kaya, banyak menyumbang dalam perjuangan Nabi SAW. Dia kata apa pada baginda? Ya Rasulullah,
Andai kata suatu hari nanti aku mati, maka engkau teruskanlah perjuangan jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Engkau teruskanlah perjuangan dengan menyebarkan Islam kepada seluruh umat manusia hingga sampai kepada sempadan kampung yang tak engkau sampai. Dan ketika itu engkau dapati ada sebatang sungai yang menghalangi untuk engkau sampai kepada jembatan kampung tersebut. Engkau tak punya apa-apa untuk pergi ke sana ya Rasulullah. Dalam dua riwayat, satu riwayat pertama kata, baliklah engkau ke kuburku, patah baliklah engkau ke kuburku, galilah kuburku, ambil tulang berulangku buat jembatan untuk melintas, kata Rasulullah, kata Khadijah. Dan satu riwayat lagi mengatakan, andai kata baliklah engkau ke tanah kuburanku, keluarkanlah jasad, keluarkanlah tulang berulangku, andai kata laku, jualkanlah ya Rasulullah, duit itu buat jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai macam tu Khadijah punya pengorbanan, tanda cintanya kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebab tak heran mengapa Nabi SAW sentiasa ingat, andai kata Nabi kalau ada satu masalah, Nabi akan kumpulkan para isteri. Nabi akan tanya, "Ya pula ada tak pandangan-pandangan tentang satu masalah?" Semua tunduk. Apa kata terpacu daripada mulut baginda Nabi SAW? Alangkah indahnya kalau Khadijah masih bersama aku. Kata Rasulullah, alangkah indahnya jika Khadijah masih bersama aku. Khadijah menjadi ingatan Nabi. Khadijah itu berada dalam benak fikiran Nabi SAW. Kerana dia orang yang banyak membantu baginda Nabi SAW. Hingga Nabi ingat dan Nabi cinta kepada dia. Bagaimana kita nak Nabi ingat kita? Bagaimana kita nak Nabi cinta kita? Kalau dalam memperjuangkan agama Nabi pun kita culas. Dalam memperjuangkan dakwah yang dibawa oleh baginda Nabi SAW pun kita mengambil enteng dan mengambil ringan dalam masalah ini. Sebab saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada ayahanda, ibunda, adida, kekanda yang dirahmati Allah sekalian, penduduk Kampung Panjar, kerana menadahkan tangan menerima kami untuk mengadakan, melangsungkan tradisi yang telah dilakukan sejak zaman berzaman daripada zaman Rasulullah SAW, iaitu menyebarkan ilmu. Nabi tak tinggalkan dinar wala dirham, tak tinggalkan emas, tak tinggalkan perak. Yang Nabi tinggalkan ialah warisan ilmu kepada generasi-generasi yang akan mendatang. Jadi sama-samalah kita membantu dalam menyelusuri perjalanan yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biasa apa yang berlaku kalau tak ada rintangan dalam berjuang di agama Allah Subhanahu Wa Taala, tak manis perjuangannya kita para ulama insya-Allah. Jadi saya tidak bercadang untuk memanjang kalam. Sekadar itu sempurna Maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Apa yang Nabi pesankan kepada kita, Nabi kata, innama bu'istu liutammima makarimul akhlaq. Tidaklah aku diutuskan ke dunia ini melainkan menyempurnakan akhlak yang mulia. Marilah sama-sama kita menyantuni akhlak kita tanda cinta kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku qouli hadza wa astaghfirullahalazim wa lakum wa lisa'iril muslimin muslimat wal mu'minat fastaghfiruhu wa ghafurur rahim. Insyaallah kita akan akhiri dengan